Okay, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Hari ni saya nak share tentang pool. Okay, biasa kita buat kat Telegram kan. Macam kita nak engage ahli dalam grup tu, kita boleh buat pool. Okay, contohnya dekat dalam ni pun kita boleh buat juga quick pool. Okay, contohnya saya buat Kaizala lagi best daripada lebih menarik daripada WhatsApp. Ya, tidak. Okay, so baik kita buatlah hari Rabu ni. Kita nak buat orang lain kat luar pun boleh juga, so tak ada masalah. Okay, so tak ada masalah. Jadi kita tekan send. Okay, so dia boleh respon lah, ya. Okay, so ya, submit respon. So kita boleh tengok kat sini yang punya respon. Boleh kita tanya sama ada pengajaran kita hari ni macam apa yang diorang rasa. So kita boleh engage diorang untuk pengajaran kita lah. Contoh macam hari tu sebelum kita mengajar ke, ataupun time tak ada pelajaran, kita nak bagi grup tu lebih menarik, so kita boleh buat quick pool ni. So contoh yang saya pernah buat dengan student saya, okay, saya buat quick pool. Ni announcement. Okay, saya buat macam ni. Kaizala lagi best daripada WhatsApp. So ya atau tidak. So kita boleh tengok lah respon ya, tidak. So kita boleh remind. So untuk respon, so dia akan tengok lah kat sini balik. So dia remind. So memang sangat best kita boleh buat pool dengan Kaizala ni. Biasa kita buat kat Telegram kan. WhatsApp setakat yang saya tahu tak ada. So Kaizala ni kita boleh buat pool juga. Dan kita boleh remind. Okay, so itu saja untuk pool. Nanti kita akan kongsikan untuk next tutorial tentang attendance, kehadiran. Macam mana kita nak ambil kehadiran pelajar dan macam mana kita nak check kehadiran pelajar. Memang sangat best lah. Okay, so itu saja untuk hari ini. Assalamualaikum dan selamat sejahtera.